Apa, pada ramai orang sih berdoa betul. Tapi kurang kerana kita ramai orang sah, kau sih ni. Saya di dalam itu ramai banyak suka ni. Tuhan tu yang cerita human ini ni, yo, ubat sendiri kerana honeymoon days bantuan saya di dalam. Honeymoon days bantuan saya dalam sesuatu macam ni. Tapi ramai orang kamu dah sah, kau sih ni. Ramai orang kamu dah sah juga sih. Baik tu dia kalau kurang cerita ni mesti abang ni ni, tu sih ni. Baris baris kau tu sih. Ada macam perahu baru, kau ni, hari kita orang apa ni jangan kau cuma tu. Well, things are okay for a situation. I should be just like the family. But do you want someone to go? That did what someone like, but you want to cast on the Sukali person to cast on the cars on the situation. What could someone to submission? You're reparting with the ones of an apple department, which is one of the students' cases.